kenyataan yang saya tidak buat. Tentang kenyataan bahawa saya sebut bahawa saya tak dapat itu briefing bahawa wakil rakyat yang saya nyatakan adalah wakil rakyat. Saya rasa ada baca kenyataan saya. Harap boleh baca kenyataan yang betul lah. Macam hari Sabtu bila kenyataan di parlimen saya tak disiarkan sepenuhnya. Saya dipaksa untuk buat satu penerangan dan untuk memberikan klarifikasi. Saya harap ini tak perlu diulang-ulang lah. So di mana kenyataan saya lah wakil rakyat. So di sini sekiranya masih ada wakil rakyat yang ditahan, itu bermakna saya diberikan pandangan yang tidak betul lah. Tapi biarlah kita tumpukan kepada siasatan supaya dapat cepat diselesaikan dan mereka yang terlibat boleh dibebaskan dan kalau perlu dihadapkan ke mahkamah. Biar dengan bukti ini dapat diputuskan. Kerana kita sebut tentang sebuah organisasi yang sudah tidak wujud lagi. So ini menimbulkan banyak persoalan di kalangan rakyat. Tapi di sini kalau kita lihat dalam belanjawan, pihak Kementerian Kewangan pun dah berikan peruntukan tambahan untuk PDAM. So kita memang sokong untuk PDAM. Saya harap pegawai seperti Dr. Ayub boleh tumpukan masa kepada siasatan supaya itu kerja terakhir dan bukanlah buat komen ke atas kenyataan menteri yang tidak berkaitan, kerana bukan apa yang saya nyatakan. So saya tahu ada pihak tertentu cuba putar belikan kenyataan saya. Itu memang berlaku lah. Bukan saya di surat khabar bahasa Inggeris dan bahasa Cina dan bahasa Malaysia juga. Ini memang daripada parti lawan yang nak menentang pihak kami. Tapi biarlah kita berdasarkan fakta. Untuk pihak polis, saya sentiasa percaya mereka berdasarkan fakta dan supaya siasatan boleh cepat habis dan perkara ini dapat terbuka pengadilan. Cuma ada betul atau tidak, biar mahkamah putuskan. Abi, apa?